Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton, semua subscriber dan semua yang melihat video ni. Terima kasih kepada dah menekan tombol subscribe dan tombol loceng eh. Ya. Okey, bagi yang dah menekan terima kasih, bagi yang belum jemput menekan tombol subscribe dan loceng. Baik. Pada video kali ni ya, khusus tentang rayuan ya. Info lengkap tentang rayuan Imadani RM1. Ya, aku dilaporkan ya banyak yang gagal ya, yang gagal dan sebagainya. Jadi dalam video kali ni, apa yang boleh dirayu dan apa yang tak boleh dirayu dan perkara yang berkaitan dengan rayuan ya info lengkap ikuti video okey pembuka kata ya yang pertama yang harus anda tahu ya sekiranya ada ralat pada sistem ya anda akan dimaklumkan ya uh, tentang perkara tersebut dan anda boleh membuat sekali lagi ya permohonan baru ataupun pendaftaran baru ni selepas 5 minit okey baik kita terus kepada yang boleh membuat rayuan rayuan yang dibenarkan okey yang pertama Sekiranya tuntutan anda ditolak atas sebab-sebab berikut, namun jika anda mempunyai bukti bahawa maklumat tersebut adalah salah, anda boleh membuat rayuan dengan mengemukakan dokumen sokongan melalui aplikasi yang dipilih. Okey, perkara apa yang dibenarkan untuk membuat rayuan menggunakan app yang anda pilih tu? Yang pertama, sekiranya kerakyatan anda tidak diiktiraf ya, terkeluar tak ada dalam tu kan sebagai bukan rakyat. Anda boleh buat rayuan. Yang kedua, nama dan nombor kad pengenalan anda tidak sepadan. Ini paling banyak orang kena nama dengan IC di nyatakan sebagai tidak sepadan. Yang ketiga, nombor kad pengenalan anda tidak sah. Ah ha, perkara ni pun berlaku. Ah ha? IC tidak sah katanya nombor IC. Dan yang keempat, rekod anda tidak dijumpai dalam Jabatan Pendaftaran Negara. Ini pun banyak orang mengalaminya. Ha? rekod uh, anda tidak ada dalam <laughs> Jabatan Pendaftaran. Ha, kita ni warga negara ke tidak, kan? Dan yang kelima, anda tidak berumur ya ha, kita kena faham julat umurnya ya di antara 21 tahun ya pada 1 Januari 2023 ha, sekurang-kurangnya kan minimum 21 tahun yang dimaksudkan 21 tahun itu ialah sekiranya anda memang ya lahir ya at least pada 1 Januari 2023 bukannya kurang daripada itu arah maklum ya maksudnya pada 21 pada 1 Januari 2023 ialah anda cukup umur 21 tahun jelas kan ya? Ha, okay. Hanya mereka yang diambil kira ni ialah orang yang lahir pada 1 uh, Januari adalah sebaya dengan mereka yang lahir pada 31 Disember. Itu ya dah penjelasannya. Okay. Jadi bagi yang lima perkara yang aku sebut ni, korang boleh buat rayuan. Okay. Sekarang kita pergi kepada yang tak boleh merayu pula. Baik, bagi golongan yang tak boleh merayu, maksudnya anda tak boleh nak buat rayuan, yang pertama ialah ya, anda telah menuntut kredit imadani dengan e-dompet yang lain maksudnya kau dah buat dengan contoh ya dah buat dengan Touch Go e-wallet nak buat dengan MAE pula lepas tu maksudnya dah dapat 100 melalui Touch Go e-wallet nak buat pula dengan aplikasi lain mana-mana satulah tak boleh ya ha, itu memang tak ada rayuan lah sebab hanya sekali je ya dan yang kedua anda pernah menerima e-belia rahmah ha, ingat lagi tak e-belia rahmah untuk yang berumur ya sekitar 18 hingga 21 tahun ha, golongan belia yang golongan belia tak layak tak layak memohon pun bukan lagi rayuan ha, kalau apply pun confirm gagal dan buat rayuan pun tak dibenarkan confirm gagal juga ok dan yang ketiganya tak boleh merayu kalau tempoh tuntutan telah tamat ambil maklum selagi tempoh tuntutan e-madani satu ringgit ni masih dibuka anda boleh membuat rayuan ok yang keempat dana telah melebihi jumlah tuntutan kita kena faham ya untuk e-dompet ini suami dan isteri boleh memohon Ha, dia bukannya isi rumah kalau STR isi rumah ketua keluarga ha, berdasarkan pendapatan isi rumah tapi untuk itu ni pendapatan individu. Ha jelas ke? Ya? Pendapatan individu dengan pendapatan isi rumah tak sama. Jadi kalau dana itu ya dah kata orang uh, dah melebihi daripada jumlah tuntutan maka tak ada lagi dah ya. Ha, dana tu kita kena tahu kerajaan membentukkan sekitar berapa bilion? 10 bilion kan. Okey. Dan seterusnya yang kelima ya, anda tak boleh merayu ya jika dana tidak lagi dituntut melalui settle. Dana tidak lagi boleh dituntut melalui settle. Namun, jika permohonan anda gagal kerana tidak menggunakan rekod cukai untuk tahun 2022, ianya tidak dapat dipastikan ya, sama anda anda boleh buat rayuan ataupun tidak. Ya, rakyat jelas. Okey, bagaimana nak buat rayuan? Okey, untuk perhatian semua ya, kita boleh membuat rayuan melalui aplikasi yang kita apply tersebut. Itu ya. Ha, kalau guna aplikasi apa sekalipun, melalui aplikasi situlah kau orang boleh buat Uh, rayuan ataupun permohonan semula ya dan sekiranya perlu pergi ke pihak lembaga hasil kiranya anda menghadapi problem ya masalah yang melibatkan cukai ya ah uh, rekod cukai ataupun e-filing ah uh, benda tu kena diperjelaskan kepada pihak lembaga hasil dalam negeri sekiranya ia gagal berkaitan dengan cukai okey jadi aku harap penjelasan ni jelas ya macam mana cara nak memohon rayuan ini ya okey jadi kesimpulan dia rayuan ni kurang boleh buat di aplikasi yang anda memohon imadani RM100 ini dan juga sekiranya ada keperluan baru pergi ke lembaga hasil dalam negeri ok harap semua jelas apa yang saya sampaikan ya, dan semoga bermanfaat dan yang belum memohon tolong pastikan anda memohon dengan betul jangan buat sebarang kesilapan nombor ya, nombor kad pengenalan ya, dan sebagainya isi dengan betul uh, tangkap gambar dengan jelas untuk memudahkan urusan verifikasi ok baik semoga bermanfaat apa yang saya sampaikan dan jelas Eh, ya? boleh memohon rayuan tapi ada termanya. Okey. Jadi itu sajalah untuk kali ini. Ya, kita jumpa pada entry yang akan datang. Dan untuk makluman semua, ada perkara menarik, menarik ya, tentang KWS Sipusasa yang akan kongsi, yang akan aku kongsikan dalam video yang seterusnya. Ya, kita nantikan. Sekian. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam hormat semua. Bye bye.